nasihat Petronas. Anak dia kontrol semua kontrak Petronas. Anak dia dapat dua, sekarang dia punya kekayaan wealth 2.2 bilion ringgit. Ya. Dari mana? Petronas. Kontrak Petronas, buangnya anak. Lumnya anak, tunggu dulu. Abui, abui, abui. Ya. Anak dia kia, kia, kia jalan. Sudahlah. Ini Najib tak berani. Kalau BN menang, unit dia tukar, tak boleh. Tapi saya mau beritahu, saya sudah masuk penjara, kena pukul macam-macam sudah kena. Sekarang tiap-tiap malam ejen. Last kali sekarang ejen Sultan Sulu. Bodoh. Tapi saya mau beritahu, saya maafkan. Kita perintah masuk Putrajaya, saya tak mau kacau Mahathir. Saya maafkan dia. Dia sudah 87 tahun duduk diam-diam. Tapi saya mau beritahu Mahathir, saya bukan Najib, saya Anwar. You punya kontrak Petronas, tak boleh bagi lu punya anak satu orang. Kita kena tender bagi rakyat Malaysia pula dapat. Ayu India, apa maksud gaduh? Ya, apa pasal? Apa pasal bila kalau orang Cina cakap tak boleh dan hina orang? Ha? Bible mau bakar, orang mau bakar Bible sekarang. UMNO sokong jadi calon parlimen Ibrahim Ali. Ibrahim Ali. Satu Malaysia, orang satu Malaysia itu macam. Orang yang ekstrim, yang hina orang Hindu. Ha? Sekarang calon BN di Shah Alam, lompat dari Kulim pergi Shah Alam. Kemudian Najib kata, satu Malaysia. Kita jumpa Indra, dua sokong lu. Lu pun Indra punya sokong, Zuki Minodek punya sokong, Ibrahim Ali punya sokong. You are confused, Najib, confused. Sebab itu saya kata, pertama sekali kita kena buat di Malaysia ini, 54 tahun merdeka, cukup. Kita mesti bagi keyakinan. Saya mau orang Melayu yang susah, bukan anak Mahathir, bukan adik Najib, bukan Syarizat punya family lembu punya kes, bukan itu ketua wanita UMNO ambil duit, ya Raja Rupiah tu ambil duit LTAT, tabung angkatan tentera. You tahu kawan-kawan you ada bekas askar, you tanya dia. Kalau Lumpur, bekas askar, tanya dia jumpa. Dia jumpa jeneral, sekarang jeneral banyak sokong kita. Tadi Tan Sri Hashim, 4-star general, chief of the army, former chief of the army, leader of the Malaysian contingent to Bosnia in the war, during the war in Bosnia, is now our candidate parliament Johor Bahru. Admiral Imran. Admiral Imran yang tahu pasal skopi. Ini Admiral Imran, Laksamana Imran. Yang tahu skopi boleh tenggelam tak boleh tenggelam, dia jaga Navy. Bukan corporal, Admiral Laksamana. Dia sekarang kita punya calon parlimen Lumut. Brigadier Jenderal Abdul Hadi. Jet fighter. Dia tahu tu Sukhoi tak boleh naik. Ya, I did the jet fighter and general. And dia kata ini menteri-menteri beli, komisen dia angkat, plane dia cari, dia tentukan. Sudah, what do we know? Kalau saya jadi menteri pun, dia kata no, beli plane. Saya mana tahu malamnya boleh lawan, boleh naik, tak boleh naik. You tanya general bidang itu. Ini dah UMNO beli, UMNO beli, komisen angkat. Jenderal Gafir itu 3-star general, bekas deputy chief of the army, told me dalam ucapan dia kata apa?
Dia kata anu, please, Pakatan Rakyat Government stop this. Saya kata stop apa? Beli tank harga 200 juta, charge 300 juta. Saya kata General Gafir, take it from me. Ada menteri saya tak peduli, keadilan kapaskah DAP. Kontrak 200 juta dia angkat 300 juta, kita tendang dia masuk penjara. Bagi kita, this is politics. Terutama orang muda, you must remember this. Enough of corruption. Enough of stealing public funds. Enough of enriching the few cronies and family members. This country is a country owned by the people of Malaysia, not UMNO leaders or MCA leaders. Jadi General Gafir, saya baru umum sekarang calon Dewan Undangan Negeri Pahang, Tanjung Malim, Perak, Pakatan Rakyat. Jadi kalau ada bekas-bekas korporal macam bubuk ni, Sungai Lembu ke, Tokun ke, kalau masih ketua cawangan UMNO, berhentilah. Rumus first point tu apa tu? It's about governance. Governance cukup. Negeri ini enough for everybody. You remember Mahatma Gandhi? Yeah. Mahatma Gandhi, of course, his grandson nama Raj Mohan Gandhi, great family friend of ours. Saya pergi ke India, dia jemput dia, saya dengan Aziza, dia dengan dia punya wife Usha. Dia kata, politik ini mesti ada conscience. Kalau hati perut busuk, mau cari duit, angkat duit, angkat duit, tak cukup. Dia cakap, dia punya nenek, Mahatma Gandhi, dia cakap. The world is enough for every man's need, but will never be sufficient or enough for every man's greed. Maknanya, keperluan cukup. Tapi kalau you seorang mau angkat 1 bilion, 2 bilion, anak mahu 2 bilion, beli syarikat Arab, satu lagi anak, beli syarikat Arab hampir 3 bilion. Mana boleh cukup? Pergi kampung, syarikat Arab tau. Melayu, punya pakuis sekarang ni. Melayu UMNO boleh beli syarikat Arab. Kemudian, bila datang kampung, ketua UMNO jawangan, tonton. Bagi beri 500, mana? Jadi dia kata, cukup. Kalau kita bagi, ini negeri bukan miskin. Tengok Pulau Pinang. Pulau Pinang, ada minyak? Ada. Minyak urut ada lagi. Ada kelap, ada balak. Tapi anda Lim Guan A, Ketua Menteri Pakatan Rakyat. Saya orang Melayu, ahli Parlimen Metampau masa itu. I'm proud of him. This is the type of leader. Cina akan Melayu India. This is the type. Clean, tegas dan boleh angkat ekonomi Pulau Pinang. UMNO kata, UMNO pergi kampung, dia kata, tengok ni UMNO. Dia jet itu Guan A. Saya dapat apa? Saya mau tanah kan? Dulu saya Menteri Kewangan pun saya tak angkat tanah tau. Saya bukan daim, sapu sana, sapu sini. Apa, saya mau datuk, sudah dapat banyak datuk, satu almari penuh. Yeah. But I say the truth is a fact. Oh, dia, tapi dia DAP, so what? Oh, you kata, you, pasal apa ini, you puji Jack ini, Guan A. Okay lah, saya Jack Guan A. You, cuai soalan. Itu kata. Saya tak nak kata apa-apa buruk, cuai soalan, tak nak. You mau sokong, you punya pasangan, you sokong. Yang sini saya tak tengok itu kerja. Ini pun tak boleh pakai, lain kerja tak ada tengok sini. So pertama soal governance, must remember. You tahu, saya tak mau pergi kampung, anak Melayu miskin. You remember, saya, you tahulah, saya bila tu telefon. Masa saya timbalan Perdana Menteri, saya pergi register Nurul Izzah pergi Petroleum University sebab dia one of the top Malays in Selangor.
So she go automatically the place, saya bawa. Please saya bawa model register. Register kita tak payah bayar. Saya tak ada apply scholarship. Ini tak payah bayar. Wah wow, bagus lah tu begini. Kaisa kita semua tak payah bayar lah. Dah ada tak? Yang lain bayar. Anak orang kampung dulu mesti bayar. Anak Cina, oh mesti bayar. Cina semua kaya. Anak India, India tak masuk hukumnya. Jadi saya kata, saya tak apply. Tanya Azizah, you ada apply scholarship? Tak ada. Tanya Nurul Izzah, you apply scholarship? No. Oh kalau begitu macam mana dapat? Masa itu gaji menteri dengan allowance 40,000 ringgit a month. Janganlah, oh sekarang pencet bertarak lo. Ini celaka punya government. Pencet pun tak nak patut. Eh, cuma je lah. Siap orang tu. Nah, sekarang gaji menteri atau allowance berapa? 80 ribu ringgit sebulan. Itu halal punya. Tak masuk saham, tak masuk komisen kapal selam, tak masuk duit lembu lagi belum masuk. Mulai ini 80 ribu ringgit satu bulan. Ya. You kerja berapa bulan mau dapat 80 ribu? Ya. Ha? Tahun lah. Itu masih sokong MCA kah? Tak. Betul-betul dia, ha? Betul bukan? Ha? Ha, dia dapat color dia merah MCA. Bukan, okey. Nampak memang muka DAP je. Baik, tak? Apa pasal sedih sebab tu? Saya kata, thank God. Masa itu, register University Petroleum, semua menteri angkat beasiswa. Saya kata ke Azizah, no. Jadi saya masa itu, menteri pertama kata no. Sebab saya tahu ada orang miskin, Melayu, Cina, India, Dayak, tak ada scholarship. Jadi saya tak angkat scholarship. Nasib baiklah, itu Tuhan tolong tau. Kalau itu hari saya angkat, mampu saya TV3 tetap malam. Anwar scholarship, Anwar scholarship. Mampu. Baik, so. Tapi nak cerita apa? Sistem. Bukan orang. Baik, kita tunjuk tokoh muda. Sistem dia betul. Dia masuk dalam sistem Pakatan Rakyat. UMNO, BN, tonjol tokoh muda. Masuk sistem itu yang korak, yang perkayakan pimpinan lain. One or two individuals could not. Saya track my best. Tukar, zoom, penjara Sungai Buloh. Jadi sebab itu saya kata, we must change. Ini bukan soal Melayu atau Cina atau India. Sebab itu, Pakatan Rakyat Government kata, masalah education selalu gaduh. Sekolah Cina punya problem, sekolah Tamil punya problem, sekolah Islam punya problem. Always. So kita kata, enough of this. Sekolah kebangsaan, sekolah Tamil, sekolah Cina, sekolah Islam. Yang mana-mana nak pergi. Dari syaratnya, kita pastikan bahasa dia baik sikit lah. You pergi sekolah Cina, make sure penguasaan bahasa kebangsaan itu baik. Itu saja syarat. Kemudian, kita bagi bantuan penuh to every single student in every single school in the country. Ada kawan saya Tamil, dia tanya, Dane, Datuk Sri, you tak nak cakap Tamil school? I say, Ane. Semua termasuk Tamil school lah. Ini ada change dalam sistem kita. Kemudian saya kata, dan education dari sekolah rendah sampai universiti mesti free. We have the funds. Percuma pendidikan. Dan kalau ada hutang PTPTN, ini bukan janji lama. Ini 5 hari bulan election lah. 6 hari bulan kalau kita menang, 5 hari bulan malam kita menang, 6 hari bulan kita angkat sumpah tau. Jangan main-main tau, jangan respect sikit tau. 6 hari bulan angkat sumpah, 24 jam kita umum harga minyak turun di sini. Berapa hari bulan? 10 hari bulan. Kalau tak turun harga minyak, saya tak berani balik turun ke pun. Education banyak utang PTPTN.
Bagi kita beberapa minggu we calculate compute, satu tahun kita kena tambah 6 bilion ringgit. 6 bilion banyak. Tapi hasil minyak 80 bilion satu tahun. Apa maknanya hasil revenue? Maknanya you duduk sebagai menteri keuangan, uang masuk 80 bilion. Itu maksud hasil. Kelapa sawit 70 bilion. Dari 150 bilion dari minyak dan kelapa sawit sahaja. Berapa mau potong PTPTN? 6 bilion. Apa Najib cakap? Bankrupt. You kira, buat belajar kira-kira dari siapa? Dari Rosmah dah. Sebab itu, saya percaya kita boleh buat perubahan. Now, yeah, ini debate. Sebab itu kita ajak Najib debate. Jangan gaduh. Jangan maki yang pun. Ya, betul lah, tak nampak lah. You duduk amoy sana, mana mau nampak? You duduk belakang mana, tak kumpul, tak nampak mana. Yeah. Baik, sir. Ini di antara isu governance, ekonomi. Yeah. You tengok ni elektrik. Siapa dapat? Wait, you tengok ni. Ananda Krishnan, Genting Highlands, Genting Sanyen, Sain Mokta. Berapa untung? Bilion ringgit untung. Tapi kita kadar elektrik, kita kena bayar tinggi. Ini problemnya. Saya tak peduli, you kerja kuat, you untung, you punya pasal. Jangan sakit hati orang untung. Tapi kalau dia untung, angkat kita punya duit, kita sakit hati. Kalau dia untung, dia sendiri kerja, tak apa. Macam gula. Saya Mokta juga. Dulu Robert Koch jaga. Kemudian kita kata Melayu sekarang telah berjaya mengambil syarikat gula yang dikuasai oleh China selama berpuluh tahun. Hidup Melayu. Wah, kita pun happy. Melayu bertepuk. Wah, happy. Otok-otok pun benda happy juga. Tapi ini Melayu saya Mokta angkat sudah 4 kali naik harga gula. Oh, hidup Melayu. Hidup Melayu apa? You kena bayar lebih lah. Sebab itu susah. Ini saya nak buat kau. Ini bukan soal Cina. Kita mau Cina. Itu my dream. Saya punya dream. Saya pun ada saya crazy sikit, gila sikit lah. Saya punya dream. Duduklah penjara satu orang, fikir apa mau fikir. Nah, orang ingat sudah habis. Salah. Saya duduk penjara plan. Strategi. Saya kata, boleh tak tidak kita dapatkan semangat baru rakyat supaya tak ada anak Melayu yang miskin tu dia rasa give up. Orang Melayu kita do future, ya. Saya tak mau ada masa depan kita anak Cina yang rasa walaupun tok dia datang ke Malaysia, bapak dia kerja di sini, dia rakyat di sini, tapi dia rasa macam dia second class. Saya tahu orang India dia jumlah kecil tiap-tiap election aneh bangga ukur. Masih duit sikit terus. Nah, orang India yang miskin. Jadi kita mau our dream anak Melayu, anak Cina, anak India, anak Dayak, anak Kerala. Ini negara dia. Dia bangga. Dia part and parcel of this great country. That is our dream. Kita akan bagi peluang kepada semua. Jadi sekali lagi lah saya nak minta kawan-kawan. Boleh menang kan macam bubuk? Boleh! Boleh menang kan bukit bertajam? Boleh! Kalau tak menang saya punya muka mau tak menang. Saya bertani macam kau. Tapi saya orang Toronto pun dia kata, alah Anwar yang mau pilih-pilih. Dia punya negeri, dia punya kampung tak nak sokong you. Jadi tolong. Saya minta tolong. Dan saya terima kasih kerana kita tunjukkan dua tokoh muda. DAP, Chong Ing dulu salah seorang wakil rakyat yang cukup efektif, baik.
tapi sekarang diminta untuk